Guys, kita jumpa lokan guys. Oh, mana tu lokan? Mana tu lokan? Ini lokan. Lokan guys. Ada kuai sih dan biar. Bisik tu berat. Kelitak guys. Laju dia lari guys. Berat. Dia. Lokan nar. Kita hantuk dia satu ya. Inilah hasil dalam pantai. Ambil kayu yang tak ambil. Ambil ramak. Ambil ramak. Ramak. Oh ramak. Lokan guys. Inilah hasil lokan. Ya. Dah guys. Berapa jam guys cari guys? Sejam lah. Dah sejam. Boleh cari lagi. Kolam apa tu? Kolam ikan. Kolam ikan ketam. Ketam. Ari sedang membasuh lokan. Pernah ambil hubung. Kubong ke? Isi eh? Proses mencari jambi ayo sama adakah isi ataupun tanah di dalamnya.